Assalamualaikum dan hai semua. Lama gila aku tak buat video. Aku sibuk sikit dan ada kekuatan untuk buat video ni sebab iPhone 14 dah keluar kan. So, aku nak share sikit lah apa benda yang tak menarik tentang iPhone 14 Pro Sebab kalau kita nak dekat Faz Channel, Faizana dah share apakah benda yang menarik tentang iPhone 14 ni. So, dalam video kali ni aku nak kongsi sikit apakah benda yang tak menarik tentang iPhone 14 Pro. Tanpa buang masa, let's jom. Okay, to be clear, aku bukan kata aku buat video ni sebab aku benci iPhone ke kan. Bukan. Aku cuma nak bagi tahu apa benda yang masih kurang lagi dekat iPhone 14 Pro ni. Sebab kita expect benda yang dah lama ada dekat iPhone 14 Pro tapi masih belum ada lagi. Okay, yang pertama sekali, kita faham yang iPhone 14 Pro dah ada always on display, yang mana itu satu benda yang sangat-sangat bagus untuk iPhone 14 Pro. Sebab always on display ni dah lama sangat ada dekat phone-phone Android. Tapi dekat iPhone 14 Pro ni, dia punya always on display tu dia lain sikit. Yang mana kita tengok dekat keynote Apple tu, dia punya pixel di-on-kan semua tapi dalam brightness yang sangat rendah dan frekuensi yang sampai 1 Hz saja. Tapi aku concern macam mana Apple handle dengan dia punya burn-in kalau terjadi. Sebab skrin iPhone 14 Pro adalah skrin jenis OLED, yang mana skrin OLED adalah skrin yang cenderung untuk mendapat burn-in. Okay, kalau hampa tak tahu apa itu burn-in, burn-in ni sebenarnya banyak terjadi pada skrin-skrin yang jenis OLED ataupun jenis AMOLED. Bila kita on terlalu lama skrin tu, kita on brightness yang sangat tinggi, lepas tu skrin tu on dalam keadaan statik, ia akan menyebabkan skrin tu burn-in dalam masa yang terdekat ataupun masa yang lama lah. So, kalau kita onkan always on display pada iPhone 14 Pro ni, aku nak tahu dalam masa beberapa bulan adakah ada masalah burn-in yang terdapat pada iPhone 14 Pro ni. Sebab kesemua pixel dihidupkan, ada gambar siap, gambar kita lah, gambar jam apa semua, notification semua ada kat dia punya always on display tu. Aku nak tahu macam mana dalam masa beberapa bulan ni ada customer complain tak dia punya screen ada burn-in, ada tinggalkan bekas-bekas always on display tu. Benda ni yang paling aku risau sekali dalam screen OLED, iaitu burn-in. Okey, yang kedua adalah iPhone 14 Pro, walaupun harga dia dah makin mahal, ia masih menggunakan USB 2.0, yang mana kita sekarang ni dah baru diumumkan USB 4, tapi at least tak gunakan USB 4 pun tak apalah. Kita gunakan USB 3 pun okey dah, tapi masih lagi menggunakan USB 2.0, yang mana USB 2.0 ni agak ketinggalan dari segi kelajuan pemindahan data. So, kalau kita tengok USB 3.0 memang sangat-sangat laju lah, dengan berbekalkan kabel yang support USB 3.0 dan juga device yang support USB 3.0, kita boleh pindahkan data dari phone kepada device lain dengan lebih pantas. Tapi iPhone 14 dah tahun 2022 masih lagi menggunakan USB 2.0, yang mana aku agak frust jugalah sebab iPhone ni mementingkan kepantasan, smoothness apa semua tu, tapi bab pemindahan data daripada USB masih lagi menggunakan USB 2.0. Dan seterusnya adalah masih lagi menggunakan Lightning. Tahun 2022 masih lagi menggunakan Lightning. Sebelum ni aku dah cakap dah kenapa Apple masih mengekalkan Lightning cable. Antara sebab yang aku cakap adalah mungkin Apple ni nak mendapatkan ataupun mengaut keuntungan daripada keuntungan menjual Lightning cable. So, mereka ambil lah kesempatan ini untuk menjual sebanyak mana Lightning cable sebelum EU punya peraturan yang mereka mewajibkan setiap device yang dijual di EU mesti ataupun wajib menggunakan sambungan USB-C. Jadi tahun 2022 ni kita mungkinlah ada yang berharap lagi iPhone 14, iPhone 14 Pro, iPhone 14 Pro Max menggunakan USB-C, tapi harapan tu tak kesampaian. iPhone masih lagi menggunakan kabel jenis sambungan Lightning. Okey, last but not least, iaitu benda yang aku sangat-sangat tunggu untuk ada pada iPhone 14 Pro adalah fingerprint scanner, ataupun lebih detail in-display fingerprint scanner. Apple masih lagi berdegil dengan menggunakan Face ID saja. Aku ada baca-baca lah dekat internet apa semua kan, dia bercakap Face ID lebih selamat, lebih secure daripada fingerprint. Tapi bagi aku alasan tu macam agak tak munasabah lah. Aku tak pastilah pasal apa mereka masih berdegil lagi tak nak bubuh lagi in-display fingerprint scanner. Sebab in-display fingerprint scanner ni
dah matang dia punya teknologi, dah bertahun-tahun digunakan di phone-phone Android dan telah laju. Dia memang dah laju dah. Phone yang menggunakan in-display fingerprint scanner ni memang tak ada masalah langsung dari segi kelajuan ataupun untuk unlock. Kita punya phone tu menggunakan jari kita tak ada masalah. Memang laju. Dah memang laju dah. So aku tak faham siapa iPhone masih lagi berdegil tak mau letakkan lagi in-display fingerprint scanner dalam iPhone 14 Pro ni. Siapa masih lagi menggunakan Face ID. Aku rasa lah kan mungkin Apple ni dia tak bubuh lagi in-display fingerprint scanner tu sebab dia pun nak bubuh dekat iPhone 15. Kalau dia pun dah bubuh semua dekat iPhone 14 Pro ni kan, so dekat iPhone 15 nanti dia pun nak buat apa kan. So dia pun tangguh sekejap lah dia punya in-display fingerprint scanner tu. So itu mungkin make sense, alasan yang make sense untuk mereka buat keuntungan pada iPhone 15 yang akan datang. So guys, aku rasa ini saja pendapat aku tentang apa benda yang kurang menarik tentang iPhone 14 Pro. Yang mana aku bukan benci, aku bukan hater kepada Apple. Aku sendiri ada produk-produk Apple, aku ada MacBook, aku ada iPod, cuma iPhone je aku tak ada sebab aku memang tak minat iPhone. So aku bukan benci, aku just bagi macam kritikan lah tentang apakah yang lacking, apakah yang tak ada, apakah yang kurang dengan iPhone 14 Pro ni. Dan aku harap hampa boleh turunkan komen apa benda lagi yang hampa harap dekat iPhone 14 Pro ni tapi tak ada dekat iPhone 14 Pro ni. Hampa turun kat komen dan aku akan baca lah. Dan macam biasa guys, terima kasih kerana menonton. Jangan lupa tekan like dan jangan lupa subscribe. Jumpa lagi dalam video akan datang. Assalamualaikum. Adios.